Okay, boleh nampak tak uh, saya dah share screen? Ya, yeah, boleh nampak. Clear. Okay. Kita start eh? Ya. Yeah. Okay. Uh, ni tadi background sikit pasal saya. Tadi uh, host ada terangkan kan? Okay, saya bertugas dekat pejabat PTPTN Cawangan Batu Cave. Pengalaman saya dengan PTPTN selama 16 tahun. Uh, saya mula berkhidmat dengan PTPTN sejak tahun 2005. Uh, background education saya adalah yang paling latest adalah MBA lah. Lepas tu degree uh, business admin and diploma accountancy. Okay, ah sejarah uh, PTPTN lah. PTPTN bukan pada tahun uh, pada 1 Julai 1997 di bawah Akta Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional 1997. Okey, VC BT menjadi institusi peneraju dalam menguruskan dana dan tabung pendidikan menjelang tahun 2020. VC PTPTN BT mengurus dana dan tabung pendidikan bagi tujuan pinjaman pendidikan tinggi melalui pengurusan keuangan yang strategik dan inovatif. Objektif PTPTN BT memastikan pinjaman yang efisien disediakan kepada para pelajar yang layak mengikuti pengajian tinggi selaras dengan hasrat kerajaan di bawah akta uh, pi, uh, IPT yang mana uh, kita akan pastikan tiada pelajar yang gagal memasuki IPT atas sebab-sebab kewangan. Okey, overall uh, cawangan PTPTN ada satu Malaysia ada 64 cawangan. Uh, kita ada dekat setiap negeri. Untuk Kuala Lumpur saja kita ada 10 cawangan. Okey, uh, hari ini saya akan terang uh, pasal pinjaman PTPTN skim simpanan SSPN dan juga a uh, bayaran balik. Okey, a uh, PTPTN ditubuhkan uh, sejak tahun 1997 dan sehingga kini kita ada 3.48 juta peminjamlah. A uh, setiap tahun kita akan ada 180 peminjam baru. Uh, daripada 180 tu 72571 peminjam yang dapat pengecualian bayaran balik. Pengecualian bayaran balik ni kita bagi kepada peminjam yang dapat first class owner lah. Okey, uh, peruntukkan uh, pinjaman PTPTN untuk setiap tahun kita akan peruntukkan 82.03 bilion. Pinjaman yang kita akan keluarkan adalah 62.51 bilion. Uh, pengecualian bayaran balik adalah 1.89 bilion. Okey, ah uh, setakat ni PTPTN taja 150 IPT yang mana melibatkan 10,660 program. Okey, bagi uh, okey sebelum you all enter masuk dekat IPT tu, you all kalau nak minta PTPTN you all kena semaklah sama ada IPT tu uh, memberi pinjaman PTPTN ataupun tidak. Kalau tak, you boleh tanyalah dekat IPT tu ada tak uh, sumber kewangan lain Okay, uh, selain daripada tu uh, PTPTN juga ada offer WPP WPP stand for Wang Pendahuluan Pinjaman Yang ni kita hanya bagi kepada pelajar golongan B40 uh, Dan kemasukan ke IPTA saja. Untuk IPTS, kita baru bagi untuk tahun ni tapi tak semua IPTS lah. Dia ada beberapa syarat yang IPTS tu perlu patuhi sebelum kita bagi pinjaman RM1,500 tu lah. Okay, uh, okay, WPP ni a part of pinjaman yang mana kita akan bagi masa uh, pelajar tu mula-mula masuk ke IPT tu dan balance uh, contoh kita bagi RM5,000 per, per year maksudnya 2500 satu semester. So 1500 ni kita akan tolak selama 3 semester di mana uh, bermula daripada semester 2, 3 dan 4 sebanyak 500 setiap semester. Okey, untuk pelajar uh, syarat untuk penerima WPP diploma B40. Okey, syarat dia pelajar mesti warga negara Malaysia, penjaga ibu bapa mestilah penerima bantuan perhatian rakyat, pelajar hendaklah memberi pengesahan uh, setuju terima WPP semasa dia apply ke IPT tu uh, IPT tu lah kalau dia tak tik maksudnya kita tak akan offer Lepas tu dia mesti tiada hutang pinjaman PTPTN Okay uh, untuk penerima WPP, macam mana dia nak tahu, okay, mula-mula kita akan uh, step dia, kita akan bagi Offer letter ay, tu ay, to ay. portal PTPTN. Tapi sebelum tu kita akan hantar blast SMS lah. Lepas tu tempoh laku waran tu hanya 2 bulan daripada tarikh waran Lepas tu pena, uh, tawaran WPP hanya boleh ditunaikan oleh pelajar di mana-mana kaunter -mana bank Islam dengan membawa dokumen uh, surat tawaran WPP dan juga my, uh, my card tu lah. Kalau dia tak bawa, tak boleh. Sebab kita akan cross check lah uh, sama ada Uh, Kat pengenalan dan juga WPP tu adalah owner yang sama Kalau berbeza tak boleh Okay sebelum permohonan dibuat pastikan uh, Beberapa perkara pelajar perlu patuhilah Pertama menerima tawaran masuk ke IPT Kedua membuka akaun SSPNI dan juga PLUS Okay apa tu akaun SSPNI dan apa itu akaun SSPN PLUS Later saya akan explain Okay, mempunyai account bank mengikut uh, panel IPT Sebab setiap IPT, bank yang dia tawar untuk Akaun pinjaman PTPTN ini berbeza Memakai uh, jadual permohonan dan jadual bayaran balik Di portal utama okay, Untuk uh, dalam tempoh satu tahun Permohonan kita hanya buka uh, dua kali sahaja Uh, permohonan pinjaman PTPTN boleh dibuat secara atas talian melalui portal PTPTN dengan pembelian PIN number ID uh, melalui BSN ataupun pembelian terus melalui portal PTPTN dengan harga RM5. Okey, uh, syarat untuk memohon pinjaman PTPTN, pertama mesti warga negara Malaysia, kedua berumur tidak melebihi 45 tahun daripada tarikh permohonan, ketiga mendapat tawaran ke IPT dan IPTS dan juga politeknik serta memenuhi syarat kemasukan ke Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga agensi kelayakan Malaysia. Keempat kursus yang diikuti oleh pelajar IPTA dan IPTS mestilah mendapat kelulusan daripada KPM. Kelima, bagi pelajar yang mempunyai kelayakan berbeza pengesahan perlu dibuat daripada jabatan dan juga agensi. Uh, keenam, baki tempoh pengajian semasa membuat permohonan hendaklah tidak kurang daripada satu tahun. Seterusnya, mesti mempunyai akaun SSPN dan juga SSPN I+. Okey, uh, pemohon perlu menyemak keputusan permohonan pinjaman PTPTN melalui website PTPTN. Uh, selalunya kita akan hantar SMS dululah sebelum kita uh, minta pelajar tu akses ke web utama. Okey, kedua, pemohon yang lulus pinjaman PTPTN dikendaki mencetak dokumen tawaran pinjaman. Okey, doku, uh, dokumen ni perlu dicetak selalunya dua salinan. Uh, sebab masa kita nak hantar nanti, kita akan verify dua-dua dokumen dan satu PTPTN akan ambil untuk simpanan dan satu lagi pelajar kena simpan lah. Okey, pelajar perlu menghantar dokumen perjanjian PTPTN lengkap, dua set yang telah dicetak dan juga ditampal stamp hasil serta surat tawaran IPT. Okey, tawaran pinjaman hanya sah dalam tempoh 14 hari daripada tarikh kelulusan. Okey, untuk PKP ni, bila you all dah lulus, you boleh hantar direct kepada pejabat cawangan. Uh, kalau sebelum PKP ni, kita uh, kita akan datang ke IPT untuk collect lah. Uh, tarikh untuk kita collect tu, bergantung kepada setiap IPT. SCP selalu akan arrange dengan PTPTN lah. Kelulusan tempoh pinjaman ditentukan mengikut semester. Uh, tawaran pinjaman akan dibatal atau ditarik balik sekiranya didapati berlaku kesilapan tawaran atau ber, berlaku pemalsuan dokumen. Okey, yang ni kita hanya akan semak masa you submit dokumen. Kita akan pastikan uh, dokumen sokongan you mesti tally dengan uh, maklumat yang you bagi masa permohonan. Kalau ada kesilapan, kita akan batalkan dan you kena mohon baru. Okey, uh, pengeluaran pinjaman pertama dibuat setelah pelajar memulangkan dokumen perjanjian yang lengkap kepada PTPTN. Okey, yang ni selalunya kita akan proses dalam tempoh 14 ke 21 hari. Selepas lengkap proses tu, kita akan kreditkan duit kepada akaun pelajar lah. Okey, uh, kedua, pengeluaran pinjaman kepada pelajar bagi semester berikutnya dibuat berdasarkan syarat berikut. Uh, pertama perlu meneruskan pengajian jurusan dan IPT yang diluluskan okey yang yang ni uh, selalunya HCP yang akan bagi feedback setelah pelajar uh, daftar semula masuk ke IPT untuk semester baru selalunya 14 hari daripada tarikh pelajar melaporkan diri ke IPT ah uh, HCP akan bagi feedback kepada PTBN lah okey kedua uh, CGPA untuk semester berikutnya pelajar perlu capai 2.0 ke atas kalau bawah 2.0 kita tak bayar pada semester tu tapi sekiranya uh, the next semester you punya CGPA improve kita akan bayarlah. Okey, Okay. Uh, ini adalah uh, rate jumlah pinjaman yang PTPTN akan bagilah. Okey, kita pecah kepada tiga lah IPTA dan juga Politeknik. Uh, kelompok pertama, yang kedua ialah IPTS. Okey, kita ada offer diploma, ijazah sarjana muda, ijazah sarjana, I ijazah eh, doktor falsafah khusus profesional uh, khusus profesional ni untuk IPTA ni selalunya UITM sajalah macam I, uh, ACCA, CIMA, uh, CAT, okay. itulah khusus profesional Okay, kalau IPTS kita ada foundation, kita ada diploma, Uh, diploma farmasi, diploma pergigian sains kesihatan, ijazah sarjana muda sains, ijazah sarjana muda, ijazah sarjana muda farmasi, pergigian dan sains kesihatan, ijazah sarjana muda perubatan MBBS. Okey, MBBS ni selalu kita offer dekat uh, Universiti Perubatan uh, IMU, tak like, silap saya nama dia. Okey, rate maksimum adalah RM50,000 untuk MBBS ni. Kalau 75% adalah 37,000 37,500 dan 50% adalah 30,000. Okey, 50% ni selalu kita akan panggil kadar yuran lah. 75% uh, kita panggil kadar sebahagian dan maksimum 50,000 ni adalah kadar penuh. Okey, tawaran ni yang kita akan offer sama ada maksimum 75% atau 50% bergantung kepada jumlah pendapatan ibu bapa you all. Okey, program sepenuh masa uh, untuk IPTA dan Politeknik, diploma selalu kita akan offer. Ini adalah jumlah penuh lah. Kalau uh, diploma 4,750 tahun, ijazah sarjana muda 6,180, ijazah sarjana 9,500, doktor falsafah 24,700, kursus profesional 5700, IPTS diploma 3150, ijazah sarjana muda 3570. Okey, untuk IPTA uh, IPTA ni kita offer sampai level PhD. Kalau IPTS setakat ni ijazah sahaja. Okey, uh, so far ada apa-apa nak tanya tak pasal pinjaman? Hello. Ha, hai, hai Puan Intan. Ha, okey tak? Ada apa-apa nak tanya tak untuk pinjaman sebelum kita masuk simpanan? Ya, yeah, tadi um, dua slide belakang. Uh, yang yang part um, um, pembiayaan maksimum 50% atau 75% tu kan? Okey. So this one uh, tadi you kata this depends on your parents punya income eh. Income. So apa lah uh, macam what is the minimum income that gives you maximum PTPTN eh? Okay, uh, kalau maximum selalunya golongan B40 akan dapat maximum. Maximum tu adalah kadar penuh lah. Okay, so B40 kalau, tu apa lah? berapa lah? Uh, untuk, uh, untuk pengajian mana? Oh semua lain-lain eh? Ah, uh, semua lain-lain. Oh, okay. So contoh uh, kita buat perbandingan diploma. Kalau IPTS kita offer diploma 6800 setahun. Kalau IPTA kita offer 4750. Ah uh, sebab apa kita offer berbeza? Saya sebab Saya, saya faham kos, dia punya berapa uh, kos diploma berapa dekat offer IPTS kan. IPTS lebih mahal. Sorry, sorry poin tentang ah dari selia. Soalan saya uh, berapa pendapatan ibu bapa yang Allow us to dapat maximum So you kata uh, So B40 tu 4, berapa tu? 4,000 ke bawah 4,000 ke, ke bawah lah Okay so if yes. uh, Ibu bapa saya um, uh, Gaji 10,000 ke bawah Berapa saya boleh dapat? Okay 75% Sebab okay. 10,000 ke bawah Dia adalah golongan M40 Oh okay So uh. di 40 M40 dengan T20 lah Yes correct Betul Okay faham So okay thank you Okay. Ada uh, apa apa madam? soalan lagi? Hello. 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 Boleh dengar tak? Ah uh, boleh boleh. Ah uh, madam nak tanya, misalnya kalau saya uh, masuk ke UTM, UTM ada dua. Dia ada UTM space dengan UTM biasa. So kalau okay. saya masuk UTM space, and saya mohon pinjaman, so kira pinjaman saya digolongkan dalam IPTA. Kategori IPTA. Okay, thank you. Yes. Sebab so, space di, beza, ni selalunya beza, untuk part time dia, student. Oh, okay, okay. Beza dia berapa dalam kategori payment? Okay, ah, uh, you diploma ke nak ambil ijazah? Diploma. Okay, kalau diploma kita uh, kalau you uh, ibu bapa you bawah 4000 punya pendapatan kita akan offer penolak 4750 dia as ah. okay. so uh, okay. tapi so, itu kira kalau you kata you nak buat full time kalau you kata you nak buat part time that's mean you bekerja bila you bekerja pendapatan ibu bapa kita tak ambil kira kita ambil kira pendapatan you uh, macam mana tu Okay Uh, pinjaman IPTN kita ada dua Satu untuk full-time student Satu untuk part-time student Kalau full-time kita ambil kira Pendapatan isi rumah tu adalah Pay slip gaji ibu bapa you Tapi kalau you buat uh, part-time Kita ambil kira slip gaji you Okay So ada beza tak between uh, uh, Pinjaman IPTA dengan pinjaman IPTS Kalau untuk di rumah Ada beza Sebab yeah. IPTS kita offer 6800 per, uh, per year kalau IPTS diploma 4750. Ah uh, kalau per semester? Ah uh, kalau per semester selalunya uh, kena bahagi dua Kalau uh, IPTS kita offer 3400. Kalau UTM? Ah uh, kalau UPM a uh, di UTM kan? UTM space. Uh, yeah. kan? UTM yeah. uh, UTM space dikira IPTA. So kita offer 4750 setahun. So kalau untuk per semester, you bahagi dua saja 4,750 tu dalam 2,350 macam tu. Oh, okay. Thank you. Okay. Okay. Uh, skim simpanan pendidikan. Okey, skim simpanan pendidikan ni kita panggil kalau PTPTN kita panggil SSPN lah. Sebab PTPTN punya produk simpanan dia ada dua, SSPN dengan SSPN I+. Perbezaan dia hanya uh, adalah takaful. Kalau plus tu ada takaful dan komitmen ada setiap bulan kena bayar. Kalau I biasa tu tak ada takaful dan komitmen setiap bulan tak ada. That's mean kalau you nak mohon pinjaman PTPTN, better you buka I biasa sahaja. Okay, uh, sebab kalau you tak top up pun account tu still valid until you buat pengeluaran atau penutupan baru account tu dah tak valid lah. Pengeluaran that's mean you kosongkan accounts. Uh, kalau still ada baki RM20 minimum kita takkan tutup. Okay, uh, SSPN tu adalah pinjaman dikeluarkan adalah tapi dia tetap ada pelindungan takaful juga. Cuma kalau berlaku apa-apa dekat you je. Tapi dia tak boleh lah macam kata you masuk hospital claim semua tu. Ah, tu tak boleh. Sebab ni more kepada saving account. Okay. Premium atau sumbang takafu adalah ditanggung oleh peminjam. Syarat-syarat perlindungan adalah seperti prinsipal yang masih berbaki. Um umur pinjaman adalah 16 hingga 70 tahun. Maksudnya you pinjam BTPTN memang kita ada cover insurance. Sekiranya berlaku apa-apa, you punya parents tak perlu bayar balik you hanya uh, parents you hanya perlu inform kepada kita untuk kita hantar dan semak balik lepas tu berapa baki yang takaful akan cover kita akan maklum balik kat you. Okey, perlindungan bagi tempoh 24 jam sehari dan meliputi seluruh dunia. Okey, dua insentif baru PTPTN. Okey, ni yang saya cakap tadi lah. Sebelum ni WPP kita tak ada offer dekat IPTS. Tapi since 2021 kita ada offer dekat IPTS. Tapi uh, dia tak semua IPTS kita offer. Yang mana IPTS yang accept sahaja. Kebanyakan IPTS yang accept ni dia akan ada kenaikan kadar daripada jumlah yang table tadi tu dia akan ada increasing uh, amount disebabkan yuran pengajian dia meningkat tapi dengan syarat IPTS tu kena buka akaun SSPN untuk pelajar tu. Okey, kenaikan jumlah pinjaman IPTS disediakan menyediakan simpanan bertakaful kepada pelajar berkelompok B40. Kalau you golongan M40 dan T20, you tak layaklah untuk dapat insentif WPP ni. Sebab uh, IPTS tu kena bukakan akaun pelajar tu RM30 setiap bulan. Dan pembayaran tu bukan pelajar yang bayar. IPT tu yang akan bayar untuk you. Okay. Uh, ni yang tadi WPP tu. Okay, kita boleh skip. Uh, perincian insentif WPP Untuk B40 tu IPTS membuat Pengambilan pelajar diploma sepenuh masa Kategori B40 Kalau you ambil diploma Separuh masa walaupun you Kategori B40 You tetap tak layak Okey peminjam perlu memohon uh, melalui portal PTPTN Okey, yang ni syarat asas you still kena tick masa you memohon tu. Kalau you masa-masa IPT tu you tak tick uh, you nak WPP, memang kita tak akan tawar kat you lah. PTPTN memproses WPP mengikut syarat yang ditetapkan, pemotongan sebanyak 500 setiap semester. Ni macam saya explain tadi, pemotongan 500 setiap semester mesti bermula daripada semester 2, 3 dan 4. Semester 1 kita kecualikan. That's mean masa semester 1 you akan dapat lebih lah uh, 2000 lebih tadi tu you plus dengan 500 dalam 2700 you akan dapat Okay, syarat WPP untuk diploma B40 IPTS, pelajar warga negara Malaysia. Yang kedua, penyaga, penjaga pelajar adalah penerima BRIM ataupun bantuan prihatin. Okay, uh, pelajar hendaklah mendaftar semester 1 di IPTS bermula Februari 2021 bagi peringkat pengajian diploma kalau you masuk degree kita tak offer Ini hanya untuk diploma saja okey pelajar hendaklah memohon WPP selepas membuat permohonan pinjaman di proter rasmi PTPTN tiada hutang pinjaman PTPTN tiada hutang ni bermaksud you tak ada history record dengan PTPTN sebelum ni kalau you ada kita tak ada offer kat you untuk uh, pinjaman kita offer WPP kita tak offer sebab uh, yang ni hanya untuk pelajar baru saja okey proses dia mula-mula uh, you terima masuk tawar, uh, you dapat surat tawaran daripada IPTS Lepas tu you isi dekat uh, sistem online PTPTN. Lepas tu you tick WPP you nak. PTPTN akan proses dan matchkan dengan lembaga hasil punya rekod untuk bantuan perhatian rakyat. Sekiranya layak, kita akan hantar kepada IPTS maklum. Okey, pelajar mendaftar di IPTS. IPTS akan kemukakan laporan pendaftaran pelajar. Kita akan keluarkan offer letter uh, WPP tu uh, Dan hantar juga kepada bank So pelajar just pergi kepada bank Bawa My, uh, card dan tunai kat situ Okay yang ni proses dia lah uh, Permohonan WPP kita buka bermula 1 Januari sampai 15 Januari 5 hari bekerja yang ini dia ikut tarikh kemasukan IPT. Kalau kata nanti you masuk Julai, so benda ni akan bermula 1 Julai, 15 Julai, aa, macam tu okey. Ah PTPT hantar data kepada IPTS selama 6 hari kat sini, proses kerja kita lah 5 hari. So dekat sini bermula 1 hari aa, 1 hingga 4 hari bulan nanti proses offer letter. So overall proses makan masa dalam lebih kurang 10 hari lah. Okey, a uh, WPP ni kenapa kita bagi kepada pelajar diploma B40 IPTS? Sebab IPTS hendaklah menyerahkan tarikh tawaran dan tarikh pendaftaran berdasarkan keperluan PTPTN. Kedua, pelajar membuat permohonan WPP bermula 1 hingga 15 hari bulan. Uh, tarikh pendaftaran pelajar yang layak menerima WPP ditetapkan sehingga 4 hari bulan. Yang ini mengikut kemasukan tau. Okey. IPTS mengemukakan senarai pelajar yang telah mendaftar tanpa mengubah format data yang PTPTN bagi. Okey, seterusnya penawaran WPP hanya kepada pemohon pinjaman berkelompok pertama saja. Yang ini mesti tak ada history pinjaman PTPTN sebelum ni. Kalau ada, okey kita tak ada offer. PTPTN berhak menarik balik tawaran WPP kepada IPTS sekiranya tidak mematuhi syarat. Okey, yang ni kalau kita dapat detect lah contoh RM30 tu, kita minta IPTS bayar untuk pelajar tapi IPTS claim balik kat pelajar. So bila kita dapat detect atau kita dapat aduan dari, aa, daripada customer kat sini aa, tawaran kepada IPTS tu kita akan tarik balik dan tawaran aa, yuran yang kita bagi kat IPTS tu kita pun akan tarik kita akan offer macam table tadi. Kita tak ada kenaikan kepada IPTS tu lah. Okay, Okey inisiatif ini bermaksud jumlah pinjaman maksimum pelajar B40 yang mengikut pengajian peringkat diploma IPTS yang akan dinaikkan daripada 6800 okey ni tadilah diploma kita offer 6800 iaitu 3400 lah satu semester ah kita akan naikkan kepada 8000 banyaklah kat sini dalam kenaikan ah 2200 setahun so that means satu semester kenaikan 1100lah Okay, ni tadi syarat tadi. Uh, IPTS perlu menyediakan takaful melalui SSPNI Plus. Okay, tadi saya cakap produk PTPTN ada dua, SSPNI dengan Plus. So, untuk program ni, IPTS tu wajib buka untuk pelajar SSPNI Plus. Yang mana uh, IPTS perlu bayar RM30 sebulan untuk pelajar kepada PTPTN. RM30 tu kita pecah kepada RM20 saving dan RM10 takaful. Uh, sepanjang pelajar belajar di IPTA, uh, IPTS tu lah Selepas tamat uh, Jumlah simpanan sepanjang tempoh 6 semester tu IPTS tak boleh tuntut balik Tapi pelajar boleh buat withdrawal amount saving ni lah uh, PTPTN akan naikkan jumlah pinjaman daripada 6,800 setahun Kepada 8,000 setahun Okey pelajar Apa manfaat yang pelajar akan dapat Pertama, pelindungan takaful sehingga 40,000 Sekiranya berlaku kematian dan keilatan kekal. Kedua, tuntutan untuk penyakit kritikal sehingga RM10,000 termasuk kemasukan, uh, kemasukan uh, ke hospital RM20 sehari. Okey, yang ni kita hanya bayar along kemasukan ke hospital. Bil hospital kita tak tanggung lah. Okey, kairat kematian RM2,500 untuk pasangan dan RM1,000 untuk anak. Ini bagi pelajar yang dah berkahwin lah. Tapi kalau tak berkahwin, yang syarat nombor tiga ni tak terpakai. Okey, proses pelaksanaan dia. Mula-mula daftar masuk ke IPT. pelajar mohon pinjaman PTPTN. Kita akan proses, PTPTN akan proses. Pelajar lengkapkan dokumen perjanjian dan hantar semula kepada PTPTN. Okey, yang ni boleh hantar ke cawangan yang berdekatan lah. Okey, yang kelima kita akan proses dalam tempoh 14 hari ke 21 hari bekerja. Okey, ah uh, dah berjaya, kita akan maklum kepada IPTS tu, dia akan buka akaun atas nama pelajar yang layak tadi dan uh, pelajar tu kita akan kreditkanlah amount pinjaman dia tu. Okey, pelaksanaan semester kedua. Okey, bila pelajar dah daftar uh, akan maklum kepada PTPTN status tu lepas tu dia kena bayar RM30 tu juga. Lepas dah berjaya PTPTN akan maklum aa, kepada pelajar lah amount yang dia dapat tu dan akan kredit kepada accounts dia. Tapi kalau macam kata SSPN I plus ni ada tertunggak pelajar tak perlu bayar lah. IPT yang perlu bayar. Sebab benda ni kan komitmen setiap bulan kan. Ha. Okay, ada apa-apa nak tanya tak pasal bantuan prihatin uh, WPP untuk IPTS tu? Um, okay Puan, dekat chat kita ada dua soalan. Um, dari um, Pertama daripada Lee, okay. dia tanya semua info boleh cek kat portal PTPTN ke? Ah Boleh. Okey, um, lagi satu soalan daripada Nihal. Um, kalau saya nak daftar ke college pada bulan Julai ini, untuk mm -hmm. khusus diploma di IPTS Saya juga mm -hmm. ada account SSPN Bila kena okay. saya apply pinjaman? Ah Boleh Boleh apply pinjaman Sebab dah ada account ah, Dia tanya bila pun? Boleh start sekarang ah, lah. Bila uh, Dia ada tarikh lah Kalau dia masuk 1 Julai Dia kena daftar bila dah dapat off letter tu Dah dapat off letter dia terus beli pin number di BSN ataupun website utama PTPTN dengan nilai RM5. Dia boleh log in terus masuk lah. Okay. Okay, okay tapi kalau macam kata dia duduk uh, rumah dengan IPT, uh, dengan IPT dia tu jauh lah. Maksud saya negeri yang berbeza, dia boleh bawa dokumen siap-siap dan nanti dia boleh hantar di kios PTPTN yang berdekatan dengan IPT dia tu. Okay, Puan. okay. okay. Okey. Ah okay, uh, sekarang pasal bayaran balik pinjaman PTPTN pulak lah Ah okay. uh, okey, ah uh, yang ni jumlah uh, bayaran balik pinjaman PTPTN. Pelajar kena bayar balik PTPTN uh, dalam tempoh setahun daripada semester terakhir dia terima payment daripada PTPTN ke okay, kalau dia jumlah pinjaman yang dia dapat 10000 ke bawah tempoh bayar balik adalah 60 bulan iaitu 5 tahun kalau 10001 hingga 22000 tempoh bayar balik dia 120 bulan atau 10 tahun 22001 hingga 50000 180 bulan bersamaan dengan 15 tahun 50001 dan ke atas 240 bulan 20 tahun okey kos pentadbiran yang kita kenakan adalah 1% setahun kalau dia dapat RM15,000 uh, setahun uh, lepas tu kita accumulate by 12 bulan dalam RM37.50 sebulan lah. Okay. Uh, kaedah bayaran balik PTPTN, dia boleh bayar melalui pro, uh, website utama PTPTN dan uh, perbankan internet potongan gaji atau direct debit, counter PTPTN dan juga agent bank yang kita lantik lah. Agent bank yang kita lantik untuk bayar balik adalah Bank Islam, Bank Rakyat, CIMB, Post Malaysia dan juga BSN. Okay, selain daripada tu, pelajar boleh bayar melalui pengeluaran KWSP kalau dia bekerja ataupun KWSP ibu bapa tapi akaun dua saja. Akaun satu kita tak sentuh lah. Uh, EDC at uh, EDC ni maksudnya pembayaran melalui uh, terminal uh, bank tu tapi di kaunter PTPTN saja. Okey, uh, selain daripada tu pelajar boleh bayar dekat ePay yang mana terdapat di Caltex dan juga KKMart. MyDay, News uh, dan juga Patron pun ada. ePay tu. Okey, uh, Okay, untuk tingkatkan kadar bayaran balik PTPTN ni, PTPTN ada buat usaha sama dengan Bank Negara Malaysia iaitu kita masuk senarai pelajar puja loan tu dalam sistem Sikris. Tujuan kita untuk pantau bayaran balik customer lah. Kalau customer tu konsisten bayar, ikut jadual yang ditetapkan dan track record bayaran balik adalah cantik, walaupun masih ada baki hutang, customer tu tak ada masalah lah kalau dia nak apply loan. okey. masuk dalam sistem Sikris ni hanya pelajar yang dah tamat pinjaman dengan PTPTN. Kalau you masih belajar dan dalam proses dibesmen dengan PTPTN, kita tak akan masuk record you dalam Sikris. okey? Pemohonan melalui portal PTPTN dan memenuhi syarat berikut. okey. bayaran balik untuk Uh, first class honor ni mengikut ijazah sarjana muda sepenuh masa mempunyai ijazah dengan kepujian first class Okay, kalau you dapat first class automatically you tak perlu bayar PTPTN tapi you kena inform awal maksudnya bila you dah habis tu you terus inform you tak boleh macam uh, dah 2 3 tahun lepas you habis baru nak mohon uh, selepas dah bayar okay, lepas tu Kos pengajian yang you dapat first class ni mesti uh, mendapat kelulusan daripada MQA kalau tak dapat kelulusan you boleh minta IPTSU renew license tersebut dengan MQA sebelum you tamat belajar itulah okey a uh, ni yang saya cakap tu perlu kemukakan permohonan dalam tempoh 12 bulan daripada tarikh convocation tapi kalau you rasa you takut you terlupa you dah habis you boleh inform sahaja kat kita Okey, ada apa-apa nak tanya tak pasal bayaran balik? Hello puan. Ya. Yeah. Okey, saya sandar nak buat tanya sikit. Okey, ha? sekarang pendapatan saya 9800. Ha. Jadi saya layak untuk 75% ya. Ah, yes, betul. Okey, jadi kalau next year gaji saya akan melebihi melangkaui 10000 ke atas, jadi macam mana syarat dia? Ah tak ada kita sekali masa permohonan tu saja kita tengok. Oh. Jadi kalau 10,000 dia cecah 10,000 ha, je otomatik dia akan by jadi semester. 50% lah. Yes, masa customer memohon tu saja kita tengok. Lepas tu setiap tahun you ada kenaikan kita tak ambil kira dah tu. Okey, saya ada seorang lagi anak, dia baru tinggal tak tiga dan masa dia mohon mungkin gaji dah lebih 10,000 jadi saya tak layak untuk 75% lah, saya cuma layak untuk 50% lah. Uh ha -ha, betul tapi bila saya pergi dekat education fair hari tu dia orang nasihat saya dia kata saya masih boleh buat rayuan betul tak yang tu Ah betul Ya nah, kalau saya betul. kata kalau saya cik boleh mungkin... kemukakan ah kita tak ada borang specific yang tu cik boleh kemukakan ah surat rayuan lepas hmm. tu attention kepada section permohonan pinjaman okay. ah nanti dia akan proses dan inform Oh kalau saya nak minta maksimum pun boleh ada ada cara-caranya Boleh lah ah. buat rayuan kalau nak buat rayuan tu Cik boleh cubalah. Saya well, tak janji lah benda tu lulus. Ya. Okay Puan. Thank you. Thank you very much. Takpe, ah, tak apa. Nanti Cik boleh text saya. Ah, Cik boleh text saya kat WhatsApp. Nanti saya akan ah. bagi email address uh, department tersebut. So nanti Cik boleh kemukakan rayuan dekat situ. Oh nombor WhatsApp ada? Ada. 011-1232-7988. Tadi ada dalam iklan tadi ada tak? Mau ada di ada nombor. ada ah, okay saya okay, ambil begitu. Ah boleh. Okay thank you Poytan. Okay welcome. Goodbye. Bye. Bye. Um, okay, okay sekarang kita ma masuk uh, skim. Ada lagi soalan tak? Ah ya ada lagi satu soalan dalam chat. Okay boleh. Data um, dari uh -huh. KJM dia tanya bolehkah saya mohon pinjaman PTPTN kalau ibu bukan warga negara? Dan bapa yang warga negara sudah meninggal dunia, walaupun saya warga negara. Uh, ibu bap, uh, uh, maksudnya bapa dia warga negara tapi dah meninggal. Ah yeah. uh, boleh? Okay. okay, itu sahaja uh -huh. boleh sambung. Sebab janji yang penting anak tu adalah warga negara. Okay, uh, sekarang kita masuk skim simpanan pendidikan nasional. Ni yang SSPN tadi lah. Matlamat kita suruh pelajar buka akaun SSPN tu. Pertama, mempunyai masalah kesulitan keuangan apabila anak, anak melanjutkan pengajian ke IPT. Kedua, memastikan bahawa anak-anak tidak dibebani hutang apabila tamat pengajian. Ketiga, memupuk budaya dan tabiat menabung di kalangan ibu bapa dan juga anak-anak. Okey, produk simpanan PICPN PT ada dua, SSPNI dan juga Plus. Okey, I ni dilancarkan pada tahun 2004. Okey, sekarang kita ada 4.2 uh, juta accounts. Uh, Peri ada 7.28 bilion Tiada komitmen bulanan. Uh, Okey, untuk Plus dilancarkan pada tahun 2015. Two in one saving and takaful kita 617735 akaun sehingga 31 Disember 2020. Jumlah deposit adalah 4990.58 juta. Komitmen bulanan adalah serendah RM30. Pengendali takaful yang kita lantik adalah MSIG Hong Leong Takaful. Okey, a okey kelebihan SSPNI tu pelepasan taksiran cukai pendapatan sehingga perlindungan takaful percuma bagi simpanan 10,000 eh, pinjam simpanan uh, 1,000 ke atas. Okey, kalau simpanan tak cecah 1,000 uh, pelindungan perlindungan takaful tak dapatlah 1,000 tapi kalau berlaku apa-apa dekat pelajar tu sekiranya as, uh, account saving ni buka atas dia kita tetap akan bagi waris dia sebanyak 1500 1500 takaful tu macam khairat kematian lah macam tu Kadar dividen yang kompetitif setakat ni uh, dividen PT.PTN adalah 4% setahun kita tak pernah turun pernah sekali lah kita turun 2008 iaitu 3.75 sebelum ni tak pernah okey geran sepadan sehingga 10000 untuk satu keluarga yang layak simpanan dijamin oleh kerajaan layak memohon pinjaman pendidikan PT.PTN okey kalau ibu bapa you all adalah taxpayer saya cadangkan untuk buka akaun SSPNI ni lah sebab tax uh, boleh tax release sehingga 8000. Memang solid lah. Kalau masuk 8000 memang dapat 8000. Sebab benda ni a uh, customer tak boleh key in dalam tax uh, punya form tu tau. Benda ni kita akan share data dengan lembaga sale yang mana dia automate lah. Sebab kita dah sharing data kan. Uh, so tak ada istilah macam penipuan ke apa ah uh, tak ada. Okey, SSPNI Plus, uh, simpanan dijamin oleh kerajaan. Dividen yang kompetitif. Okey, untuk SSPNI Plus, dividen uh, kita terbagi pada dua. Uh, untuk portion saving, dibayar oleh PTPTN dengan kadar 4%. Untuk uh, portion takaful yang mana customer tak pernah claim, uh, itu MSIG takaful yang akan bayar berdasarkan profit sharing okay a uh, ketiga pelepasan cukai sehingga 11000 11000 ni bermaksud 8000 untuk saving dan 3000 untuk takaful a uh, takaful tu dia adalah ta takaful a uh, insu uh, life insurance lah okey a uh, manfaat perlindungan sehingga 1 juta 1 juta ni sekiranya buka akaun belian iaitu RM500 sebulan a uh, atau 500 500 sebulan. Okey, nombor tujuh. Karat kematian termasuk pasangan sehingga tiga orang anak. Okey, pasangan tadi akan dapat kalau atas nama uh, bapa, ibu tu akan dapat berlaku apa-apa kat bapa tu, ibu tu akan dapat RM2,500. Dan setiap anak akan dapat RM1,500 sehingga tiga orang anak. Dalam kemasukan ke hospital, Uh, manfaat takaful bagi 36 jenis penyakit kritikal. Okey, manfaat takaful untuk 36 jenis penyakit ni selalu kita bagi up to 10,000 lah. Kalau you buka account serendah RM30, memang cover RM10,000. Kalau buka amount lagi besar, so lagi besar lah. Kita akan bagi. Okey, tiada pemeriksaan kesihatan, komitmen serendah RM30 sebulan, layak memohon pinjaman PTPTN. Okey, SSPN I Plus adalah satu produk yang ditambah baik daripada SSPN sedia ada dengan pelindungan takaful yang sangat murah dan komprehensif. dan dan jumlah simpanan adalah bergantung pada pakej yang dipilih. Okey, kita ada pakej intan serendah RM30 iaitu saving RM20, takaful RM10, delima RM50 sebulan, simpanan RM40 takaful sepuluh ringgit, topas seratus ringgit sebulan, simpanan sepuluh uh, simpanan sembilan ratus, takaful sepuluh ringgit. Okey, untuk intan delima dan topas perbezaan adalah dari segi simpanan portion sahaja. Takaful mula sepuluh ringgit. Okey, zamrud dua ratus ringgit sebulan, simpanan seratus lapan puluh, takaful dua puluh ringgit. Milam RM300 sebulan, simpanan RM270, takaful RM30, belian RM500 sebulan, simpanan RM200, takaful RM300. okey syarat kelayakan pembukaan akaun SSPNI Plus, pelajar warga negara Malaysia, pendibasi berumur 18 tahun ke atas dan belum mencapai 64 tahun. Sebab apa? Sebab insurans MSIG hanya cover sampai umur 64 saja. Selebih tu kita uh, MSIG tak cover. That's why kita benarkan penerima sampai umur 64 tapi kalau ibu bapa yang buka atas uh, penerima manfaat tu atas anak kalau anak tu mencecah umur 29 tahun automatically account tu kita akan close kan uh, amount saving kita akan return balik dekat parents dan anak tu boleh buka account uh, biasalah atas diri sendiri okey yang ketiga penerima manfaat berumur 1 hari sehingga sebelum mencapai 29 tahun yang terdiri daripada diri sendiri, anak-anak jagaan yang sah, anak jagaan yang sah ni selalunya anak angkatlah. Untuk anak jagaan yang sah ni kita perlukan dokumen uh, semasa pembukaan akaun tersebut. Kalau anak sendiri tak perlu apa-apa dokumen. Okey, uh, a uh, cara untuk tambah deposit, okey boleh buat secara online di portal website PTPTN, melalui agent online PTPTN, potongan gaji direct debit atau auto debit uh, eksekutif pemasaran PTPTN yang ini selalunya frontliner yang berada di kaunter PTPTN lah. Okey, kedua kaunter PTPTN as uh, kaunter bank yang dilantik, Maybank, Bank Islam, Bank Rakyat, Agrobank, RHB. Ah, uh, tapi kalau pergi ke kaunter bank ah uh, kalau you buka account di situ, tak ada apa-apa gift lah. Kalau, walaupun PTPTN ada buat kempen. Kalau you buka di kaunter PTPTN, akan ada Ah, uh, ni lah uh, give yang you akan dapat. Okay. Ah, uh, tu siapa pertanyaan? Okay. Um, terima kasih Puan. Um, dekat chat ada dua lagi soalan. Okay. Um, soalan. Uh, adakah Ali SSPN boleh pinjam 100% bagi membiayai yuran pengajian. Ah, uh, tidak juga. Kita still bergantung kepada pendapatan ibu bapa. Okey. Um lagi satu poin Intan, wajibkah pelajar memiliki akaun SSPN untuk mendapat pinjaman PTPTN? Yes, ini adalah uh, syarat wajib. Okey, um saya rasa itu saja soalan setakat ini. Um kalau ada soalan lain boleh letak dalam chat atau buka mic. If you have any questions, you can type it in the chat or ask um by opening your mic. Yeah. Hi Hai. Uh, mungkin Puan Intan. Hi, Puan uh, Intan. Sorry eh. Um saya nak tanya sikit. Ya, saya baru ada baby lah. Uh, dia tak tak cecah Satu tahun lagi. So kalau saya nak prepare untuk dia punya education eh. So you recommend ambil yang um, tadi you kata lah SSPN eh. Ha ah uh, yang mana? Yang ada insurans tu ke? Ah uh, yang ada takaful tu. Okay You recommend uh, saya beli untuk dia ke? Boleh. Ah ha, betul. Untuk dia. Ah, cik beli untuk anak tu lah. Ah, ha, saya boleh beli untuk anak lah. Zik, ah, uh, atas nama ibu bapa, penerima manfaat tu atas anak. So, ah both akan dapat ah, keistimewaan lah anak Keistimewaan dia boleh pinjam PTPTN dan dia boleh dapat ah, manfaat sekiranya berlaku apa-apa dekat ibu bapa dia lah. Ah, ibu bapa dia pula selain daripada boleh dapat dividen, dia boleh juga dapat tax relief. Tax relief lah. So tapi kalau kalau saya dah ada insurance lain eh. Mm -hmm. Untuk dia punya medical semua kan. Uh -huh. Boleh ke saya uh, double uh, double Boleh. Tak boleh lah. Boleh. Okay, and then uh, Sebab, uh, satu pendeposit hanya boleh claim untuk overall takaful uh, adalah dua juta. Okay, so uh, just say saya ambil intan eh, and dia uh -huh. old, eh. Uh -huh. Umur 18 nanti dia boleh dapat berapa? Ah uh, sekarang umur anak berapa? Satu. Uh, umur setahun eh? Ah uh, tak sampai lagi. Uh, Ini saya saya tanya untuk just untuk oh, lah. kalau kalau kita. Ah uh, sebab kalau umur dia baru satu tahun, so uh. kalau 18 tahun dia ada lagi 216 bulan lah, so oh, kita yeah. darab dengan saving dia 200. So kat situ dia akan ada 43,200. Tak termasuk yang dividen in Yes, betul. Semula. Ha -ha. so, so macam tu je lah. So interest dia sekarang you kata 4 4% lah kan? Ha ah, -ha, betul. Okay, Terima kasih. Okay, sama. Kalau nak ambil yang pun intern boleh kan? Ah ha, boleh. <laughs> okay. Kalau ada apa-apa nak tanya, nak buka through website macam mana ke apa, saya akan guide lah. Okay, okay. Thank you. Uh, tak perlu pergi kaunter pun. Sekarang pandemik kan, risau juga. Yeah, yeah betul. Um, okay, Puan. Uh, ada lagi satu soalan dalam okay. chat. Um, dia tanya uh, kalau pendapatan ibu saya tidak melebihi se RM1,000 dan saya sekarang baru buat kerja part-time, adakah saya memperolehi 100% pinjaman PTPTN? Yes, betul. Okay. Uh, ada lagi satu soalan dia minta um, Phone number puan uh, Nanti kita akan share selepas sesi Q&A Kita akan paparkan satu slide Dengan email dengan phone number puan Okay, uh -uh. okay boleh yeah. okay. Um, yeah. uh, Ada apa-apa lagi soalan Kalau tidak uh, mungkin kita boleh Share slide um, details puan Mungkin puan boleh Um stop sharing screen lepas tu saya boleh share okay, screen. Okay, boleh. Ah, uh, madam. Madam. uh Yeah, Ya, yeah, ada soalan daripada Rasjivan uh -huh. Singh. Uh, ah, yeah. ya. Ah, uh, Rasjivan. Uh, ha, madam. Ya. Yeah. Okey, uh, kalau uh, misalnya kalau um uh, PTBN tanggung fee saya sebanyak uh, 20k. Uh -huh. So, dia punya bayaran proses bayaran balik tu berapa lama? Ah, uh, kalau 20,000 bayaran balik dalam 120 bulan. 120 ah uh, okey let's see kalau dah macam dia ada dia ah uh, kalau let's see ada uh, over exit dah time dah exit dah so apa yang akan dikenakan okey kalau macam kata ah uh, you sepatutnya complete that course selama 6 semester tapi you kena hmm. extend another semester so that means 7 semester kan so you hmm. just inform kami sebelum you enter masuk yang 7 semester tu so 7 semester tu akan di akan cover ke tak? Ah selalunya berdasarkan rayuan. Kalau pelajar buat rayuan dan kita dapati pelajar tu tak mampu, kita akan bagi extra payment lah. Extra payment. Oh, okay, okay. Ah so, maksudnya a okay. uh, you akan dapat lebih daripada amount yang you tandatangan dalam agreement. Tapi oh, you bayar okay, balik okay. ikut apa amount yang you uh, yang kami dah bayar kepada you lah. Okay. So masa bayar balik tu, saya kena bayar balik dalam masa 120 bulan kan? Ah, ya betul. Okay, so kira saya dah terlebih, saya tak boleh bayar dalam beberapa bulan, beberapa bulan tu saya tak boleh bayar. So dia apa yang akan berlaku? Okay, kalau macam kata you kena start bayar contoh uh, Mei ni lah contoh eh. Tapi you hmm. tak boleh bayar Mei, Jun, Julai you tak boleh bayar. August baru you nak start hmm. bayar. So kat situ you ada tunggakan 3 bulan. So sama ada uh, option dia, uh, you are, kita akan restructure accounts you tapi bila kita restructure balik account you, kita buat jadual yang baru, you tak boleh buat pinjaman selama enam bulan dengan bank. Ah uh, macam mana? Bila kita restructure accounts customer, customer hmm. tak boleh buat bayaran dengan, uh, tak boleh buat pinjaman dengan bank, sama ada car loan, housing loan, personal loan, credit card. ASB loan selama enam bulan. Sebab apa? Bila kita researcher, dalam sistem sequence tu kita akan state you has a uh, status T. T that means bank tahu you adalah customer yang kita researcher balik accounts sebab you ada tunggakan sebelum ni, you tak boleh bayar balik. Oh, okay, okay, okay. macam tu. Okay. Uh, Aha. Masa bayar balik tu, dia ada macam debate ke apa um, dia Maksud ada tak? Macam mana? macam mana macam let's say kan saya kena bayar balik 20k so saya dapat uh, result yang bagus um 3.6 ke ah, so first class honor kita hanya bagi untuk uh, peringkat pengajian degree saja diploma kita tak bagi so diploma tu kira dia kena bayar jugalah 20k yes, balik tu ya betul betul uh, so um degree je ada benefit first class honors ni ya yeah, betul a uh, like, selain daripada itu ada lagi benefit tak Uh, untuk degree. Ah, ya. Yeah. Untuk degree setakat ni first class honor je. Kita tak buat lagi first macam marah macam bayar 30%, 50% tak ada lagi. Oh, okay. Thank you. Okay. Um, okay Puan ada lagi satu soalan daripada Revita. Mm. Um, Puan saya nak join ijazah sarjana muda di IPTS pada bulan September 2021 atau Januari 2022. Bila okay. saya kena mohon PTPTN? ah, uh, you hanya boleh mohon selepas offer letter you dapat. Contoh, kalau you nak start on Julai tu, you nak accept. So on Julai tu, after you dapat offer letter daripada IPTA, eh, IPTS tu, baru you mohon pinjaman PTPTN. Sebab apa? Sebab bila you mohon pinjaman, kita perlukan detail daripada IPT tu lah macam kos pengajian yang IPT tu offer ah uh, peringkat pengajian dia tempo ah uh, tu tempoh pengajian dia berapa lama ah uh, so maklumat tu semua you perlu isi masa you apply PTN kalau you tak ada offer letter tu you tak boleh nak apply sebab maklumat tu you tak tahu nak isi apa Okay terima okay. kasih puan um, ada hmm. lagi apa-apa soalan daripada peserta any more questions from the participants ke okay, um, um satu yeah. soalan eh sorry um uh, bila kita dapat offer letter and then kita punya university tu kata uh, kena bayar deposit ke kena bayar initial payment ke kan 5000 hmm. 3000 kan hmm. tapi kita tak ada duit tu and kita uh, we are looking for PTPTN punya help lah tapi PTPTN pula you kena apply lepas dapat dia punya offer letter dia akan ambil beberapa bulan kan eh? Ah. Kalau nak bayar okay. Masa sebelum apply ke IPT tu hmm. Boleh tick column WPP tu Sebab WPP tu Kita akan bagi dulu uh, Macam kita boleh jangka lah Contoh macam kata Kemasukan bulan Julai So bulan uh, Jun tu Kita dah start dah hantar Offer letter WPP tu Kepada pelajar So biasanya boleh dapat lah Sebelum start Ah ya yeah, betul Okay. Tapi ada juga sos lain yang you boleh minta lah kalau you tak dapat uh, WPP tu, you boleh minta ASN Negeri Sebab selalunya ASN Negeri ni dan juga beberapa agensi korporat yang lain uh, w, uh, Maksudnya wang pendahuluan pinjaman tu you tak perlu bayar balik dan you tak perlu terikat pun untuk Bekerja dengan diorang sebab dia anggap pendahuluan pinjaman tu sebagai satu sos CSR yang dia nak bantu pelajar. Apa nama tadi? Yayasan apa? Yayasan Negeri. Thank you puan. Ada jugaklah badan-badan korporat macam YTL. Ha dia ada bagi tu tau. Kazana You tak perlu ambil pinjaman dengan dia tapi wang pendahuluan dia memang ada bagi tapi you kena Mohonlah dengan dia Bila you dah dapat offer letter tu Sebab bila you uh, dapat offer letter You nak register tu You perlukan duit macam BTBTN Kalau you tak dapat WPP Masa you register tu You kena guna duit you sendiri uh, Selepas you dah enter masuk 14 hingga 21 hari Baru duit BTBTN masuk kan So macam lambat lah kan ah uh, Madam Ya yeah? Uh, macam madam kata tadi yang YTL ya senegeri ni ah uh, dikategorikan sebagai scholarship kan? Ah ya. Yeah. So, kalau dia, dia ada dapat pinjaman dia itu dikira ha? scholarship dan scholarship tu ada juga syarat sama ada you perlu bekerja dengan dia ataupun tidak. Tapi kalau untuk pendahuluan pinjaman uh, dia akan bagi you macam tu lah macam konsep CSR lah. You tak perlu bayar balik oh. dengan dia. Tapi pinjaman oh, okay. every semester you tak dapat lah sebab you hanya dapat pendahuluan pinjaman je dengan dia. So kira starting saja dia tak cover semua sekali. Ah kalau you minta pinjaman sekali dia akan cover lah. Kalau you tak minta pinjaman dia hanya cover wang pendahuluan tu je lah. oh, okay okay. Ah thank you. Okay. Okay, uh, nak umumkan dekat uh, pada semua peserta um selepas um, sesi ni uh, puan Intan akan dimasukkan ke dalam uh, grup WhatsApp semua peserta um, post SPM series so mana-mana uh, peserta yang ada dalam grup um, boleh berinteraksi dengan puan Intan um, secara dalam grup ataupun uh, secara personal lah ha uh, boleh ya yeah. yeah. um okay. um so sekarang saya akan share uh, um Okay so um dekat sini ada dua code QR satu feedback form dengan satu QR invitation code untuk um post SPM series updates WhatsApp group so um, um minta mohon semua peserta untuk um fill up feedback form supaya um, pihak bimbing boleh menambah baikkan kualiti um, quality uh, penyampaian uh, talks kita serta um, kalau nak um, update terkini daripada WhatsApp serta um, jika hendak berinteraksi dengan puan Intan boleh join grup WhatsApp peserta. Hello, Puan Intan. Ya, saya tanya hello. satu Hello. soalan, Puan. Eh? Hello. Hello, yes, sir. Ya, yeah, okay. Saya nak tanya satu lagi soalan. Mm -hmm. Yang gaji itu ada tak gaji pokok lah atau termasuk elang-elang? Ah, uh, Basic saja. Basic saja kan? Ya. Yeah. Okay, thank you. Lepas tu, one more thing. Mm -hmm. Baru ni anak saudara saya, dia nak beli rumah. Dia kena blacklist sebab dia tak bayar PTPTN. Eh? Okay. Lepas tu, dia dah pergi buat full settlement. Mm -hmm. Jadi, tadi saya dengar dia akan blacklist untuk enam bulan ya. Ah uh, kalau dia dah bayar tak ada masalah. Boleh tak dia PM bawa. saya IC number dia untuk saya oh. check detail dia. Boleh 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 nanti uh, saya. Sebab kejap untuk a uh, loan tu housing loan setiap bank dia berbeza. Oh ya. Yeah. Ha uh, ada bank customer tak perlu settle semua. Ah uh, hanya settle ah uh, a daripada jumlah pinjaman saja. Normalnya sebenarnya tak banyak 1500 saja dia pun uh, tak payah tinggal. Ha uh, maksudnya dia hutang 4, WPP sajalah tu ha, lepas tu dia, dia dah buat settlement dah lepas tu masih lagi black lady dia tak boleh beli rumah oh. apa nanti ada PM dengan PM tepi kat puan nanti ah boleh nanti yeah, saya nah, check thanks. dalam sistem sepatutnya kalau dia dah bayar kita boleh release kan dia terus je daripada sequis si tu sebab oh, dia take time dalam 3 hingga 7 hari bekerja saja untuk release oh okey okey thank you thank you thank you pun okey welcome Puan saya ada soalan last lah ni personal sikit lah nak tanya okay. Boleh. Uh, Puan Intan ni dapat um, Dapat um, apa ni uh, drive or dapat uh, uh, Apa ni um, The one to buat session macam ni kenapa eh? I mean kenapa macam mana Puan Intan ada macam dia punya courage and, and the time lah To take out uh, you know masa puasa macam ni semua and petang-petang still you are willing to come and help share kenapa lah saya nak tahu macam hmm. <laughs> lah, nak belajar oh okay sebab uh, memang tugas saya kan kena bagi information pasal PTPTN ni dekat customer sebab saya Nah memang saya enjoy lah kerja macam ni sebab saya kan sebelum ni pun memang study part time kan so saya dah biasalah manage masa saya tu uh so this is more of a, macam passion lah nak share. Ha ah, betul. Eh terima kasih sangat lah puan. Ah sebab saya ah, banyak okay. study out campus. Saya hanya buat full time masih diploma saja. Okay okey. kita ni kita ni I mean sekarang ni zoom kan semua. So, ah betul. I mean easy to to get a hold of uh, people to share lah. So nasib baik kita dapat poin intern lah. <laughs> saya pun bos saya yang baik macam mula-mula bos saya tanya juga sebab dia tak free kan date yang ha. Ah. bagi tu kan. Yes. Masa dia yes. tanya saya, saya masa tu tengah banyak kerja jugaklah dia bagi. Mana nak settle event sana event sini kan. Lepas tu saya kata hmm. uh, date bila lepas tu bos saya kata, saya saya pun tak tahu. Cuba you tanya dia orang balik lah. Lepas tu saya deal dengan you punya wakil lah, representative. Hmm. Uh, Mantri. Mantri Fu ya. rasanya nama dia. Lepas tu dia email kat saya detail semua saya kata ah okey lah kalau selepas office hour saya okey je Terima kasih banyak-banyak Bukan okay, sama -sama. harap dapat rezeki lah <laughs> Okey takpe kalau ada apa-apa boleh tanya lah sebab Core saya pasal PTPTN ni sebenarnya Pinjaman Compact dengan Saving, permohonan semua Faham. Nah, sebab saya lama lah duduk part pinjaman tu So kalau macam kata you tak lulus loan Ah, uh, sebab secret sp PT ke apa ke ah uh, itu memang call saya. Okay, faham faham. Ah, uh, okay. Thank you. Okay, welcome. Nanti kalau you all nak masuk IPT tu, you all tengok lah kalau college-college kecil tu, you tak payah masuk lah. Selalunya college kecil tu tak stable. Oh yeah. Ha. So, kalau college kecil tu uh, macam mana? Bezakan lah college kecil dengan college yang macam okay sikit. Ha, you you kena ni sikit kot. You kena buat research sikit lah kan. Mula-mula dia -mula tengok college tu dah berapa lama ditubuhkan kalau dia tak sampai 5 years 10 years tu You tak payah masuk lah Selalunya Kolej-kolej macam tu Dia macam Macam mana Cakap Student dia banyak Tak habis lah Study nanti Tapi End upnya You must Ada hutang Dengan mana-mana uh, Agensi Yang memberi Pinjaman pin, uh, Ni lah Pengajian ni So nanti Kesian lah Kat situ Adakah college atau Universiti yang PTPN Memang tak bagi Hmm ada. Adalah. Adalah. So kalau setakat PTPTN bagi tu kira okey lah. Kira... Ha, ah, yeah, ya betul. Okay. Okay. Lepas tu kena tengok juga tau kos yang you all nak ambil nanti Ada dapat MQA punya kelulusan ke tak Kalau tak ada, you better tak payah ambil lah Sebab kalau tak ada kelulusan MQA Walaupun you study di tinggi ada ijazah Tapi qualification tu tak tak diiktiraf kan. So nanti you nak cari kerja susah lah. Faham, faham. Ah, uh. uh, Madam macam mana nak tahu yang dia ada MQA certified ke tak? Okay, you boleh pergi dekat uh, MQA punya website You just type nama universiti tu ataupun college tu dan juga kos pengajian tu Kat situ akan keluar detail Kalau tak ada, dia nak offer you juga Uh, boleh you suruh uh, IPT tu renew dulu lesen dia dengan MQA. Oh boleh ke lepas kalau baru dia baru you daftar lah? masuk. Yes. Oh okey. You mintaklah lah okay. dia proof yang dia dah daftar apa semua. Okey okey. Faham. Hmm. Sayang tau okay. sebab kos pengajian mahal lepas tu bila you dah study penat-penat tiba-tiba tak diiktiraf sayanglah. Ah uh, UTM iktiraf kan? Ah, itirau. Ah IPTA. Ha, okay. Thank you. Okay.